Okay, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita akan tengok pula kepada Fourier Series. Okay, Fourier Series. Okay, sebelum ni kita dah tengok Laplace, sekarang kita tengok Fourier Series pula. Okay. Okay, untuk Fourier Series ni sebenarnya kita akan cover untuk course outcome tree, untuk apply Fourier Series for a given function, and then kita solve menggunakan partial differential equation using method of separation of variable. Okay, then first objective adalah untuk determine Fourier series representation for continuous dan juga piecewise continuous periodic functions pada limit minus L hingga L. Yang kedua pula adalah untuk cari convergence of the Fourier series. Seterusnya adalah untuk kita compute, okay, Fourier series representation untuk even dan juga odd function, dan akhir sekali adalah untuk dapatkan Fourier series representation untuk functions yang kita define pada limit kosong hingga L. Okay, sesuatu function tu akan dikatakan sebagai periodik kalau function tu define pada limit minus L hingga L, and then dia punya period T tu bersamaan dengan 2L. Okay, dia akan periodik kalau fx plus t sama dengan fx. Okay, and then disebabkan periodik maknanya dia berulang, berkala, so graph untuk t periodic function fx akan repeats every t units along the x-axis. Okay, contoh untuk function sin x dan juga cosine x, function ni adalah periodic of period 2π, yang bermakna function tu akan repeats, akan berulang setiap every 2π unit. Okay, dan dia juga periodik berkala pada 2nπ untuk any positive integer n. Okay. Okay, sekarang kita tengok contoh pertama di mana kita nak tunjukkan yang fx sama dengan cosine 2πx ni adalah periodic function, dan juga kita nak cari dia punya period t. Okay, so diberikan fx sama dengan cosine 2πx. Okay, kita nak check. So kita nak tahu dia periodic function atau tidak, kita kena check fx sama dengan fx plus t. Okay, so diberikan tadi dalam soalan adalah fx sama dengan cosine 2πx. Okay, cosine 2πx. So untuk fx plus t pula, yang cosine 2πx ni, x tu kita akan jadikan x plus t. X plus t. Okay, x plus t. So x plus t, so jadilah kat sini cosine 2πx plus t. Okay, and then daripada trigonometric identity ni yang saya letak dalam box hijau ni, okay, tadi kita dah dapat cosine 2πx plus t. Okay, so sekarang kita boleh kembangkanlah daripada trigonometric identity ni. Okay, A adalah untuk X, B adalah untuk T. Okay, so kita akan dapat cosine 2π, sebab ada kat depan ada 2π, so kat depan X ni pun akan ada 2πx, dan cosine 2π T. Okay, kalau function asal tu plus, so bila guna trigonometric identity kita guna minus. Okay, so minus sin 2πx sin 2πt. Okay, dulu kita pernah belajar kalau cosine 2π value dia adalah 1. Okay, kalau dia periodik, maknanya untuk cosine 2πt pun value dia 1, and then untuk sin, okay, sin 2π, kalau sin 2π kosong kan. Okay, so kalau berkala ada periodic t, 2πt sama dengan kosong, dan untuk t sama dengan n pun sama juga,
T sama dengan N, kita boleh apply juga di mana N ni sama dengan 1, 2, 3 dan di mana T, the smallest one adalah 1. Okay, so sekarang kalau kita masukkan value ni okay, ke dalam yang function kita kembangkan tadi, jadi value tu kita akan dapat lah. Okay, value kita akan dapat okay, yang okay, cosine 2 pi t tadi, value dia 1, sin 2 pi t, kosong. So, dekat bahagian ni dah jadi kosong lah. Okay, sama dengan kosong. So, yang tinggal adalah cosine 2 pi x sahaja. So, that's why kita dapat cosine 2 pi x. Okay. Jadi, bermakna function fx sama dengan cosine 2 pi x ni adalah a periodic function with period 1 as the smallest period. Okay, di period dia t sama dengan 1 and then ada 2, 3. The smallest one adalah t sama dengan 1. Sekarang kita tengok soalan seterusnya di mana kita nak check sama ada fx sama dengan sin 5x adalah periodic function atau tidak. Dan kalau dia adalah periodic function, kita nak cari dia punya period. Okay. Okay, cara kita nak buat ni sama dengan cara yang untuk soalan tadi. Okay, kita nak tentukan dia periodic function atau tidak. So, first kali kita kena tengok untuk fx plus t. Okay, so tadi soalan sin 5x, so fx plus t, so akan jadi sin 5x tambah t. And then kita gunakan trigonometric identity ni. Okay, so kita boleh kembangkan. Okay, akan jadi sin 5x cosine 5t tambah cosine 5x sin 5t. Okay, sekarang kalau sama juga dengan soalan yang tadi, katakan cosine 5t tu adalah 1 dan juga katakan sin 5t tu lah ada kosong. So, value tu, value kat sini akan hanya tinggal sin 5x sahaja. Okay, kalau you masukkan value ke dalam equation atas ni lah. Okay, and then katakan cosine 5t tu sebenarnya mewakili cosine 2 pi. Okay, cosine 2 pi pula kita dah tahu, kita dah belajar sebelum dalam maths awal secondary school, kita dah belajar cosine 2 pi bersamaan dengan 1. So, bila kita dah buat equation, dah equate macam ni, cosine 5t sama cosine 2 pi. So, kita boleh hilangkan cosine tu. So, akan tinggal 5t sama dengan 2 pi. So, period t kita boleh dapat terus lah. Akan jadi 2 pi bahagi 5. So, bermakna sekarang, okay, function fx sin 5x adalah periodic function dan dia punya period iaitu t adalah 2 pi per 5. Okey, sekarang kita tengok apa pula even functions. Okey, even functions daripada definition, kalau kita ada minus x, okay, and then function f minus x, dia punya value nanti akan dapat sama dengan value untuk fx. Okey, so bermakna ia even function ni dia simetri kepada y axis. Contoh adalah untuk absolute x, x squared, x to the power of 4, cosine x dan juga hyperbolic cosine x. Okey, so contoh kalau untuk fx sama dengan x squared ni, okey, kalau kita ada x sama dengan minus 2, so fx 4 kan. Sama juga dengan untuk untuk x sama 2, fx dia adalah 4. So bermakna sekarang ni kita dapat okey, untuk x adalah minus 2. Okey, kita akan dapat fx sama dengan 4. And then untuk x sama dengan 2, fx adalah 4. So, kita boleh conclude kat sini yang f minus x sama dengan fx. So, graf dia akan jadi macam ni lah. Dia simetri kepada paksi y. Sama juga untuk case cosine x pun kita dah tahu, dah belajar sebelum-sebelum ni, dah awal belajar maths dulu waktu secondary school, dia adalah simetri pada paksi y. So, untuk even function. Okay.
Okey, untuk odd functions pula, okey. Untuk odd function, kalau kita ada x, ada value minus x, okey. So, dia fx tu, f minus x, value dia sama dengan minus fx, okey. Bermakna function, odd functions adalah symmetry with respect to the origin. Okey, contoh untuk function x kuasa 3, okey, di mana x sama dengan minus 2, so fx adalah minus 8. Kalau x adalah 2, so fx sama dengan 8. So kat sini kita boleh tengoklah value. Kalau tadi x dia minus x dia adalah minus 2, value dia adalah kalau dia adalah minus kepada value untuk x sama dengan 2. Okay, so dia graph tu adalah symmetry kepada with respect to the origin. So contohnya kat sini untuk fx kuasa 3, untuk x kuasa 3, untuk sin x pun ada kat sini. Okay, dia adalah symmetry symmetry with respect to the origin. Okay, untuk function yang bukan even function, yang bukan odd function, kita panggil dia neither function. Senang. So dia bukan even, bukan odd function. So kalau kita tengok bentuk graph tu tak mewakili kedua-duanya tadi, even ataupun odd, kita panggil dia sebagai neither functions. Okay, sekarang kita tengok basic properties of the even and odd functions. Okay, untuk the sum ataupun difference untuk even dan even akan dapat even functions. Okay, kalau product dia pun, kalau a product of even and even pun akan dapat even. And then kalau the sum of two odd functions, kita akan dapat odd function juga. Tetapi kalau product of two odd function, kita akan dapat even functions. Okay, and then untuk product of an odd and even, kita akan dapat odd functions. Dan kalau sum ataupun difference of odd and even function, kita akan dapat neither even nor odd. Okay, so kena faham kat sini dia punya basic macam tu. Okay, barulah kita boleh proceed kepada next question untuk pemahaman yang lebih. Okay, okay, kalau fx tu adalah even function, so untuk integration of minus L hingga L fx dx adalah sama juga dengan kalau kita simplify kepada 2 yang didarabkan dengan integration daripada 0 hingga L fx dx. So senang sikit kita sebenarnya nak simplifykan penyeraan lah. Okay, kita boleh buat daripada integration daripada 0 hingga L tapi didarab dengan 2. Untuk fx yang odd function, dia punya integration tu, value dia kita akan dapat 0. Okay, terus kita nampak je, okay, okay, ini odd function ni. So tak payah nak kira, kita dah tahu jawapan dia mesti 0. So kita dah dapat jimatkan masa dalam semasa calculation lah. Okay, so kalau fx tu adalah even function, then untuk integration daripada minus L hingga L fx yang didarabkan dengan sin nx dx sama dengan 0. Kenapa dapat 0? Sebab sin nx dia adalah odd function, kan? Odd function. And then fx tu even. So even darab odd, kita dapat odd function tadi, kan? Sebab tu basic tadi kita tengok, kalau even darab odd, kita akan dapat odd function. Okay, and then kalau kita ada function fx kita adalah even, and then kita ada cosine. Cosine dia punya properties adalah apa dia? Kalau untuk cosine, okay, untuk cosine dia adalah even. So even darab even, kita akan dapat even. So daripada properties ke atas tadi, untuk even kita boleh buat jadi integration tu kita boleh buat daripada 0 hingga L.
tapi kita kena darab dengan 2. Okay, and then fx cosine and x dx. Okay, so next, kalaulah function yang diberikan tu adalah odd function, okay, odd function, and then cosine adalah even. Odd darab product of odd and even, kita akan dapat odd. So odd tadi kita tengok kosong, so terus dapat value kosong. And then okay, next contoh yang kedua ni, okay, fx tadi odd kan, fx odd, and then sin pun odd. Odd function, so odd, a product of odd and odd, kita akan dapat even function. So bila even, kita boleh tengok yang ni, yang saya letak dalam square rectangle pink ni. Okay, so 2 darab dengan integration of 0 to L fx sin and x dx. Okay. Okay, sekarang kita dah masuk dah Fourier Series. Okay, jangan takut. Okay je, senang. Anggap senang. Okay. So, Fourier Series adalah series yang represent some real periodic function sebagai expansion in a series of sines and cosines. Okay. So, Fourier Series adalah periodic function fx yang dari limit minus L hingga L dan diberikan oleh fx sama dengan A0 bahagi dengan 2 tambah ni apa? Sum of dia punya sum daripada n sama dengan 1 hingga infinity. Okay, and then bracket an cosine n pi x bahagi L plus bn sin n pi x per L. And then A0 ni ada kat sini lah, A0. Okay, dia punya value adalah 1 per L integration of minus L to L fx dx. And then an pula adalah 1 per L minus L integration of minus L hingga L fx cosine n pi x per L dx. Okay, beza dia dengan an dengan A0 ni, kalau you perasan an dia tambah kat belakang ni ada cosine je. Okay, cosine n pi x per L dx. Okay, beza bn dengan an pula, beza dia dekat cosine dengan sin ni, sin n pi x per L dx. And then L tu pula sebenarnya adalah T bahagi dengan 2. Okay, dan T pula tadi saya dah bagi tahu, T adalah period of periodic function. Okay. Okay, kalau fx kita adalah even function, so dalam Fourier series ni, kalau fx adalah even function, bn akan jadi kosong. So untuk case fx adalah even function, bn dia kosong, so dah hilang dah bn tadi. So yang tinggal adalah fx sama dengan a0 per 2 tambah sigma n sama 1 hingga infinity an cosine n pi x per L. Okay, bn dah tak ada dah sebab kosong. Okay, so a0, yang ini A0, and then AN, yang ini BN tak adalah sebab BN sama dengan kosong. Okay. Okay, untuk bila fx ni odd function pula, A0 adalah kosong, AN pun sama dengan kosong. So, pengiraan lagi senang lah. Okay, bila you dah dapat determine yang fx tu odd, okay, terus tak payah nak kira A0, AN tak payah. So, you cari BN je. Okay, so tadi bila A0 sama kosong, AN sama kosong. So, Fourier series tadi tu dah simplified jadi macam ni. Dah hilang dah AN dengan A0 tadi. Okay. And then, BN ni kita boleh dapat daripada yang ni. Okay. Okay, so kat sini saya compilekan untuk Fourier series untuk 3 case lah. Okay, kalau tadi saya dah tunjuk kalau fx tu even function, so kita boleh simplifikan Fourier series yang asal ni. Yang Fourier series yang asal ni, jadi kalau even function akan jadi ni, hilang dia punya bn sahaja sebab bn sama kosong. And then a0 an kita pakai yang ini. So penting kita kena bila dapat soalan tu you define dulu fx tu apa, even function ke odd function ke macam mana. Kalau dua-dua pun bukan even, bukan odd function, so terpaksalah nak kena guna juga yang panjang lebar ni lah.
Okay. Kalau fx tu odd function tadi, saya bagi tahu a0 kosong, an sama kosong. So that's why hanya tinggal bn saja dalam pengiraan dalam fx Fourier series tu. Okay. Kalau bukan odd, bukan even function, kita kena guna yang full ni lah, yang tak boleh simplified. So panjang lah jalan kerjanya. Okay. Okay, sekarang kita cuba buat soalan ni. Okay, diberikan Fourier series value dia fx sama dengan 2 pi bila minus x dia adalah minus pi hingga kosong, value dia 2 pi. Okay, 2 pi. And then ketika x sama dengan kosong, value-nya adalah pi. And then ketika x tu adalah dari kosong hingga pi, value dia adalah 2x. Okay, 2x. So 2x kan, y sama 2x, fx sama 2x. Okay. And then kalau kita tengok kat bawah ni pula ditulis fx sama dengan fx tambah 2 pi. Okay. So dari sini sebenarnya yang 2 pi ni kita tahu 2 pi tu adalah t. T sama dengan 2 pi. Okay. T sama dengan 2 pi. So nak dapatkan L. L tadi kita tahu formula dia adalah T bahagi 2. So 2 pi bahagi 2. 2 pi bahagi 2. So akan dapat pi. Okay. And then kita tengok daripada bentuk graf ni, memang kita tahu dia bukan even, dia bukan odd function. So neither function. So maknanya yang soalan ni kita kena gunakan yang formula Fourier series yang full tadi. Tak boleh yang nak macam pakai simplified version tu. Okay. Jadi daripada yang kalau kita nak dapatkan A0, kalau nak menggunakan full formula sekarang kan, sebab dia bukan odd, bukan even function. So nak cari A0 tadi saya dah tunjuk dah. A0 kita boleh dapat daripada 1 per L integration of minus L hingga L fx dx. Okay, so L tadi dah dapat dia, value dia adalah pi. Okay, value adalah pi. So that's why kat sini L tu dah ganti dengan pi. So jadi 1 per pi. And then integration tu kena tengok hati-hatilah sebab kita tengok pada graf. Okay. So daripada minus pi hingga kosong, value fx adalah 2 pi. Okay. 2 pi. And then kalau kita integrate, kita akan dapat 2 pi x lah. Okay, kita akan dapat 2 pi x. So integrate daripada minus pi hingga kosong. And then tambah dengan the next one. Dari kosong hingga pi. Kosong hingga pi, dia punya function adalah 2x. So integration of kosong hingga pi 2x dx. So kita akan dapat x kuasa 2 kan. X kuasa 2. Kosong hingga pi. So kita kira masukkan value semua ni, kita akan dapat last kali kita akan dapat 3 pi. So A0 kita akan dapat 3 pi. Okay, next kita kena cari AN pula. Okay, AN tadi daripada apa ni yang formula asal. Okay, AN kita boleh dapat daripada 1 per L integration of minus L okay, fx cosine n pi x per L dx. Okay, yang ini kita pakai yang ini. Okay, so kita masukkan ke dalam yang kita nak kira ni lah. Okay, so tadi L kita tahu kita dah dapat pi. Okay, L dapat pi. And then semasa kita nak masukkan value tu, kita kena hati-hati lah. Okay, L tadi pi. Integration ni kita kena hati-hati. So kita tengok kepada bentuk graf tadi. Okay, minus pi hingga kosong. Value fx adalah 2 pi. So kita tulis 2 pi. And then darab dengan cosine n pi x per L ni. Okay. Okay, cosine to n pi x per L ni. Okay. So darab. And then tambah dengan next adalah
dari 0 hingga L, fx dia adalah 2x. So 2x darab dengan cosine n pi x per L dx. L kita adalah pi. So tinggallah cosine n x. Okay. Okay, mungkin you tertanya-tanya kenapa boleh dapat 2x sin n x per n tambah 2 cosine n x per n kuasa 2 ni. Sebenarnya simple integration lah. Okay, tapi sebenarnya yang dia dah simplifiedkan kat sini. Sebenarnya yang ini kita boleh dapat daripada saya tunjuk satu persatu lah. Okay, so akan dapat daripada bila kita buat integration tu, kita akan dapat 2x sin nx bahagi dengan n, integration of 0 hingga pi, minus 0 hingga pi dua sin nx. Okay, 2 sin nx bahagi dengan n, and then dx. Okay, so sama dengan, yang ni memang dah kita boleh salin balik je, 2x sin nx bahagi n 0 hingga pi tolak dengan minus 2 cosine nx bahagi dengan n kuasa 2 untuk 0 hingga pi. Kalau yang dah macam dah terror integration tu, dia boleh terus dapat yang inilah. Okay, kalau you tak berani, you takut you macam apa tersilap ke apa, you buat satu persatu lah. Okay, jangan guna buat simplified terus, bahaya, kurang mangkah kan. Okay, so ini kalau kita dapat macam kat atas tu, 2x sin nx bahagi dengan n, so tambah 2 cosine nx bahagi dengan n kuasa 2 0 hingga pi. So kita dapat yang sama dengan yang kat atas ni tadi. Okay, simplified lah. Okay. Okay, sekarang ada saya tunjukkan properties ni. Okay, kalau sin minus n pi adalah sama dengan minus sin n pi, kita akan dapat kosong. Untuk cosine minus n pi pula, dia adalah sama dengan cosine n pi, iaitu sama juga dengan minus 1 cosine n. So, apa yang kita dapat ni tadi ni, kita boleh simplifiedkan lagi jadi macam ni. Nak tahu kenapa jadi macam ni? Okay, sebab kenapa jadi macam tu adalah kerana, sekejap cari pen warna lain pula. Sebab cosine tu kan kosong. So cosine kosong ni kita dalam calculation sebenarnya kita dah boleh abaikan lah. Yang ni tak ada, yang ni tak ada. So yang tinggal adalah cosine 2 cosine nx bahagi dengan n kuasa 2. So tadi yang tinggal an tu maknanya yang tinggal adalah an sama dengan 1 per pi of 2 cosine nx bahagi dengan n kuasa 2 dari 0 hingga pi. So tadi dah diberikan value untuk cosine n. Okay, kalau kita gantikan pi akan jadi cosine n pi kan. Cosine n pi value dia adalah minus 1 kuasa n. So minus 1 kuasa n. Okay, 1 per pi. Okay, so akan jadi ada 2 kat depan. And then darab dengan minus 1 kuasa n bahagi dengan n kuasa 2. So kita nak tolak pula kan. Tolak dengan 2 darab cosine kosong. Cosine kosong apa? Cosine kosong 1 lah kan. 1 bahagi dengan n kuasa 2. So bila kita keluarkan n kuasa 2 tu kat depan dan 2 tu kat depan juga, so akan jadi 2 per pi n kuasa 2 dalam bracket minus 1 kuasa n tolak 1.
Simple, senang, siap dalam untuk Bn. Sekejap lagi kita cari Bn pula. Okey, untuk Bn tadi, daripada formula, formula diberikan kalau Bn kita boleh dapat daripada 1 per L minus L hingga L fx sin n pi x per L dx. So, kita masukkan value ni ke dalam ni. Okay, kita dapat. Okay. So, Bn. L tadi kita dah tahu dah. L kita adalah pi. So, kita gantikan value L dia jadi pi. And then, kita nak buat integration tu, kita kena hati-hatilah. Kita nak tengok tadi dia punya bentuk graf tu berlainan untuk range yang berlainan kan. Jadi, kita tengok bentuk graf ni, dia berlainan. Okay. So, okay, untuk daripada minus pi hingga kosong, value dia adalah 2 pi. So, 2 pi and then kita darab dengan sin n pi x dx ni. Sin n pi x dx. Dan next, plus dengan daripada range kosong hingga pi, graf tadi adalah 2x. And then darab dengan sin n pi x per L. So, pi kita, L kita adalah pi. So, n pi x bagi pi tinggal nx lah. So, sin nx dx. Okay. Kemudian, yang first one ni, 2 pi sin nx dx, kita integrate akan dapat minus 2 pi cosine nx bagi n. And then, yang kedua ni, panjang sikit lah cara dia sebab kita kena buat integration 2 kali. Barulah kita akan dapat yang kat bawah ni. Okay. Okay, saya nak tunjuk cara detail sikit lah untuk macam mana integration kosong hingga pi 2x sin nx dx ni. Kod you dah terlupa. So, sebenarnya cara nak kira ni kita jadikan, kita anggap 2x tu sebagai u. Okay. And then sin nx dx tu sebagai v prime lah. Okay. Sin nx dx. Okay, sin nx. So, cara nak buat dia, okay. Tengok daripada yang ni. Kita ambil. So, kalau kita integrate, first kali kita kena kira yang kalau uv prime ni, first kita tengok uv. Kalau u 2x, so kita salin balik lah. U adalah 2x. And then v prime, so uv. V, okay, so maknanya kita kena integrate sin nx tu. Sin nx, so kita akan dapat apa? Kita akan dapat minus cosine nx bahagi dengan n. Okay, untuk daripada kosong hingga pi. So, kita kena tolak dengan integration of kosong hingga pi untuk u prime v. So, u prime kita akan dapat 2. Okay, u prime kita akan dapat 2. And then v, tadi apa? Minus cosine nx bahagi n. So, dx. And then, okay, kita kira lagi. Tolak. And then kita integrate. Minus 2 sin nx, so bagi dengan n kuasa 2. Okay, untuk kosong hingga pi. Jadi akan jadi minus 2x cosine nx bahagi dengan n kuasa
So tak payah bracket ni, kita tutup bracket ni, tak payah lagi. Cosine nx minus akan jadi plus 2 sin nx bahagi dengan n kuasa 2 range dia 0 hingga pi. Jadi dapatlah sama dengan yang tadi ni. Okey, yang saya tunjuk line merah ni. Okey, sama dengan yang ini. Okey, panjang sikit lah cara kira ni. Tapi kalau you dah terror integration, you boleh buat jalan pendek pun tak apa. Tapi kalau you nak hati-hati, better tulis satu persatu lah. Okey. Okey, sekarang kita nak tengok kenapa jawapan tu jadi minus 2 per n. Okey, so sebenarnya kita boleh dia boleh simplify lah. Tadi kan saya dah tunjukkan yang apa ni, identity kalau sin minus n pi dia adalah sama dengan minus sin n pi sama dengan 0. Lagi satu, kalau cosine minus n pi dia sama juga dengan cosine n pi, di mana value dia adalah minus 1 kuasa n. Okey, jadi daripada sini ni sebenarnya cara nak dapatkan minus 2 per n tu, okey, 1 per pi kat depan kan, 1 per pi, and then kita gantikan value yang kat dalam. Kat dalam tu ada minus 2 pi, and then cosine kosong 1. Okey, tolak pula dengan 2 pi untuk cosine n pi minus 1 kuasa n kan, minus 1 kuasa n bahagi dengan n. Okey, lepas tu tolak lagi dengan 1 per pi untuk cosine ni, 1 per pi. Okey, x dia pi kan, pi, so akan jadi minus 2 pi. Minus 2 pi. Cosine n pi minus 1 kuasa n. Minus 1 kuasa n bahagi dengan n. Bahagi dengan n. Okey. So, akan jadi so ada pi ni kita boleh cancel out, so akan tinggal minus 2 tolak 2 darab minus 1 kuasa n, kita bahagikan dengan n tambah dengan 2 darab minus 1 kuasa n bahagi dengan n. Yang sin ni kita tak payah kira sebab value dia kita tahu dia kosong. Okey, tak payah kira. So, bila kita simplify, kita akan dapatlah minus 2 per n untuk value Pn. Okey, sekarang kita dah dapat semua dah. A0 kita dah dapat, An kita dah dapat, Bn dah dapat. So, kita masukkan semua value tu ke dalam formula untuk fx. Okey, formula untuk fx kita, apa dia? Formula fx. Fx persamaan dengan A0 bahagi dengan 2 tambah dengan sigma
N sama 1 infinity darab dengan AN cosine N pi X per L tambah dengan Bn sin N pi X per L. Okay. So, masukkan value ke dalam formula ni. So, kita akan dapat Fx sama dengan, A0 dapat berapa value? 3 pi. A0 3 pi bahagi 2. Next, An kita dapat An 2 per pi n kuasa 2 darab dengan minus 1 kuasa n minus 1 ni. So, 2 kita keluarkan, letak kat depan. So, jadi 2 kat depan. Sigma n sama 1, infinity. And then, yang lain tu kita letak dalam bracket lah. Minus 1 kuasa n tolak 1 per pi n kuasa 2. Jangan lupa, per pi n kuasa 2 darab dengan cosine n pi x bagi L. L kita pi, so n pi x bagi pi akan tinggal nx. So, cosine nx tolak Bn pula kita dapat tadi minus 2 per n. So, 2 tu kita keluarkan kat depan. So, akan dapat minus, keluarkan minus 2. So, akan jadi minus 2 kat depan. Sigma n sama 1 infinity. So, tinggal kat dalam tu 1 per n darab dengan sin nx. Okay. So, dapatlah. So, agak panjang kalau formula, kalau function kita tu bukan kedua-dua sama ada even ataupun odd. Neither, maknanya dia neither function. So, pengiraannya panjanglah, akan ambil masa sikit. Untuk memudahkan pengiraan, kena ingat ni lah. Semasa kita evaluate Fourier coefficient tu, kita ingat sin 0 adalah kosong, cosine 0 adalah 1, and then untuk sin n pi pun kosong. Kalau cosine untuk n pi pula adalah minus 1 kuasa n. Dan kalau n tu adalah 1, 3, 5, maknanya ganjil. So, kita boleh simplify kan kita punya jawapan kita tu, kita boleh simplify. Akan jadi 2 pi minus 1, 2 pi minus 1 ni. Okay. Tapi kalau nombor kita, n tu adalah genap, 2, 4, 6, boleh simplify jadi 2n. Okay, yang ni kalau ingat, senang untuk kita simplifykan kita punya jawapan. Okay, sekarang katakan kita nak cari Fourier series untuk fx sama dengan 4 tolak x kuasa 2. Range dia adalah dari minus 2 hingga 2. Diberikan fx sama dengan fx tambah 4. So, ada fx tambah 4 ni maknanya t sama dengan 4. So, L kita dapat t bahagi 2. So, 4 bahagi 2 sama dengan 2. Dan sekarang kita nak cari Fourier series. Nak senang, kita sketch dulu graf untuk function ni. Okay. Okay, bila kita dah lukis graf, okay, kita masukkan value tadi tu, kita lukis. Okay, nampak sekarang dia dekat simetri kat mana? Dia simetri dekat y, paksi y kan? So, bila simetri dekat paksi y, maknanya function fx tu adalah even function. So, kat sini kita boleh guna simplified formula untuk Fourier series. Sebab Bn tu sama dengan kosong apabila function tu dia simetri dekat y. So, Bn kita tak payah kira. Yang kita kena cari adalah A0, An, lepas tu terus cari Fx. So, dah jimat masa, tak payah kira cari Bn lah. Okay. So, masukkanlah value A0 tu untuk cari A0 dalam formula asal kita. Okay, formula asal kita tadi. Kalau untuk even macam mana? Kalau even. Okay, untuk even, kalau dah lupa, A0 dia kita boleh dapat daripada A0 adalah 2 bahagi L. Integration dari 0 hingga L. Fx dx. So, Fx kita tadi 4 tolak X kuasa 2. And then, limit kita tengok daripada 0 hingga 2 sahaja. Okay. So, tak perlulah kira untuk minus 2. Okay, simplify lah. Okay, so masukkan value. Jadi, L kita dapat tadi 2. So, 2 bahagi 2.
integration kosong dari kosong hingga 2, 4 tolak X kuasa 2 dx. And then kita buat integration, kita akan dapat 16/3. So next, an kalau function kita even, an kita boleh dapat daripada 2/L kosong, integration of kosong hingga L fx cosine n pi x bahagi L dx. Okay, masukkan value. So L 2, so jadi 2 bahagi 2. And then 0 hingga L. L kita 2, 4 tolak X kuasa 2, cosine n pi x. N pi x bahagi L. L kita 2, n pi x bahagi 2. Okay. And then kita buatlah integration. Dah buat semua tu. Okay, panjang jugalah. Okay, dah buat. Caranya agak panjang, tapi ini jawapannya dah simplified. Nanti kalau you tak pasti, you boleh confirm balik dengan saya jawapan you betul ke tidak, macam mana nak dapatkan benda ni. Tapi sebenarnya integration dia banyak kali integration lah. Okay, so dapatkan yang ini. And then kita boleh simplifiedkan guna yang identity tadi. Kalau cosine n pi jadi minus 1 cosine n. Okay, so akan dapat yang ini. Okay, kenapa boleh dapat yang ini? Sebab yang sin ni memang kita boleh tak payah kira lah. Sebab sin kan tak payah kira. So yang tinggal yang cosine. Okay, cosine je tinggal. So ni sin kan. So tinggal yang ni. So yang ini ni akan dapat minus 16 bahagi dengan n kuasa 2 pi kuasa 2. Lepas tu cosine n pi kita dah tahu tadi minus 1 kuasa n. Okay, and then tolak dengan kosong, sebab 8 darab kosong kan. So tolak dengan kosong. So kita simplifiedkan lagi. So minus 16 tu sebenarnya adalah 16 darab minus 1. Okay, itu darab dengan minus 1 kuasa n bahagi dengan n kuasa 2 pi kuasa 2. Minus 1 kuasa 1 lah maknanya. That's why kita boleh simplifiedkan lagi. Jadi yang ini akan jadi minus 1 kuasa n tambah 1 kat sini. Okay, so 16 bahagi dengan n kuasa 2 per pi kuasa 2 darab dengan minus 1 kuasa n tambah 1. So dah dapat A0 dah dapat, an dah dapat. So kita masukkan dalam formula untuk Fourier Series ketika function tu adalah function tu adalah even function. So even function fx dia kita boleh dapat daripada kat mana tulis kita punya fx dia punya formula dia adalah untuk even function A0 bahagi dengan 2 tambah sigma n sama dengan 1 infinity an cosine n pi x bahagi L. So masukkan value. So akan dapat, masukkan tadi A0 kita dapat 16/3. So bahagi 2, 16 bagi 2 8. So tinggal 8/3 tambah dengan next an kita dapat tadi. Ni yang panjang lebar ni an. So kita gantikan value ke dalam equation ni. So dapatlah fx ni. Okay, ni adalah untuk even function. Next, kita try lagi satu soalan. Nak cari Fourier Series untuk function ini. Okay, function ni. And then, kat sini, fx sama dengan fx tambah 2 pi. Maknanya, t adalah 2 pi. So, L adalah t bahagi 2. So, 2 pi bahagi 2, kita akan dapat pi.
Okay, so dia punya L kita dah dapat. L dah dapat tadi. L sama dengan apa? Pi kan? Pi. Dan kita sketch graph untuk function ni. Okay. So, dari range yang diberikan, okay, minus pi hingga kosong, function dia adalah minus 1 tambah x. Okay. And then untuk kosong hingga pi, function dia adalah 1 tambah x. Okay. Bila kita lukis, dah lukis ni, okay, dah nampak dah. Okay, graph ni adalah function dia adalah odd function. Okay, kalau odd function, kita dah tengok tadi awal-awal, dia punya A0 adalah kosong. So, yang perlu kita cari hanyalah Bn. Satu je, Bn. Dah dapat Bn, terus kita boleh gantikan dalam fx untuk dapatkan Fourier Series untuk function ni. Okay. So, formula untuk Bn bila function kita adalah odd function. So, Bn kita boleh dapat daripada Bn sama dengan 2 bahagi dengan L. Integration of kosong hingga L. Fx sin n pi x bahagi L dx. Sorry lah, kacau sikit kan. Dekat sangat. Okay, so gantikan value dia. Okay, L tadi kita dah dapat value dia sama dengan pi. So, bahagi 2 bahagi pi. And then, untuk kosong hingga pi. Sekarang kita tengok dia punya range hanya daripada kosong hingga pi je. So, kita tengok belakangan ni je lah. Okay. Okay, so yang ni function ni tadi 1 tambah x. So, that's why kat sini kita tulis 1 tambah x sahaja. And then, darab dengan sin n pi x bahagi pi. So, tinggallah sin n x. So, tinggallah sin n x dx. And then, kita buat integration. Kita akan dapatlah yang ini. Okay, kita buat integration. Kita akan dapat value ni. Okay. And then, dah dapat tu, kita simplify kan. So, dah gantikan value yang cosine n pi akan jadi minus 1 cosine n. And then, sin n pi sama dengan kosong. So, yang ni boleh. Yang ni sebenarnya dah tak perlu kira dah. Okay, so tinggal kira yang bahagian cosine je. So, kita akan dapat yang ini. Okay. Kenapa boleh simplify kepada ni? Sebab kita guna identity yang tadi saya tunjuk yang kalau n adalah ganjil 1, 3, 5 ke contoh. So, kita boleh simplify jadi 2n tolak 1. Untuk n sama 1 hingga infinity. Kalau nombor genap pula, kita boleh jadikan 2n. Okay. So, sebenarnya just kita ganti value je lah daripada jawapan yang ke atas ni tadi. Kita gantikan value ketika, okay, kalau n tu even, contoh. Kalau n even, contoh kalau letak nilai n tu sama dengan 1. Okay, kalau n sama 1, contoh. So, dia akan jadi 2 per pi. And then 1 tolak 1 tolak pi. And then minus 1 kuasa 1. Minus 1 kuasa 1. Minus 1 kan? Minus 1. Okay, so kalau untuk, okay, first kalau n sama 1 maknanya untuk odd kan? Untuk odd, 1 tolak 1 tambah pi ni darab dengan minus 1 kuasa n. Minus 1 kuasa 1, so minus 1 kan, minus 1 darab dengan minus ni, so jadi plus. Jadi plus. So, akan jadi 2 per pi darab dengan 2 tambah pi. Okay, so that's why akan jadi 4 tambah 2 pi bahagi dengan n pi ketika n adalah odd. Okay, kalau even pula, contoh kita letak n tu sama dengan 2. Okay, n sama dengan 2. Cuba you masukkan lah. Okay.
Okay, kalau even akan jadi contoh kalau n tu sama dengan 2 akan jadi 2 bahagi dengan 2 pi darab dengan 1 tolak 1 tambah pi darab dengan 1 kan. So cuma n kat luar tu katakan kita maintain sebagai n kan, sebagai n. Tak nampak sebab kita maintain sebagai n, so akan jadi 2 per n pi. 1 tolak 1 kosong, so 2 per n pi darab dengan minus pi, so yang tinggal adalah minus 2 per n. So that's why dapat yang ini. Okay, so dah dapat bn tu, dah dapat bn, so kita gantikan dalam value dalam formula fx untuk odd function. Fx untuk odd function macam ni je. Okay, simple saja sebab kita kira bn sahaja. Okay, kita masukkan segala yang kita dapat tadi tu, so kita akan dapat lah. Okay, macam ni. Okay, okay, boleh cuba buat, dia lebih faham lah. Okay, okay, sekarang kita masuk ke half range sine series pula. Okay, okay, katakan function fx dia define pada interval kosong, dari 0 hingga L. Okay, kalau fx tu sekarang dia extend kepada interval minus L hingga L pula sebagai odd function, then dia punya Fourier Series representation tu pada interval minus L hingga L tu diberikan oleh formula ni yang kita tengok tadi lah. Okay, untuk odd function dia terdiri daripada bn je kan. So di mana bn kita boleh dapat ni yang kita guna tadi. Okay, benda yang sama. Okay, sekarang kita nak define half range series pula. Okay, half range sine series. Untuk mudah faham, kita terus tengok contoh. Contoh sekarang kita nak cari half range Fourier series untuk function ni. Okay, diberikan half range series adalah daripada 0 hingga pi. Okay, half range series bukan half range sine series, half range series. Okay. Okay, kalau fx tu hanya terdiri daripada bn, kita must expand function fx tu kepada odd function. Okay, kena kembangkan kepada odd function. Then kalau series tu diberikan terdiri daripada a0 dan an, kita perlu expand kepada even function. Sekarang kalau untuk bn sahaja ni kita kena expand kepada odd function. Okay. Okay, sekarang soalan diberikan find the half range Fourier series of fx sama dengan pi tolak x ni. Okay, so nak dapatkan cosine Fourier series kita kena expand function ni kepada even function. So diberikan fx sama dengan pi tolak x untuk 0 hingga pi. Okay, akan jadi pi tolak x. Okay, and then kalau nak buat cosine kita kena jadikan even function. Even function maknanya kita kena buat graf tu dia simetri dekat paksi y. So nak simetri, okay, kita buat kalau ini turun ke bawah, ke kanan macam ni, kita turun ke kiri. Jadi macam piramid ni. Okay, so kita akan dapat even function. So bila dah jadi even function, kita dah tahu sebelum ni kalau formula untuk even function a0 dia adalah 2 per L integration of 0 hingga L fx dx. So kita masukkan value tu. Okay, 2 per L, 2 per L. Okay, so dia punya period adalah pi. So 2 per pi daripada integration dia 0 hingga pi, and then function dia adalah pi tolak x. Okay, pi tolak x, and then kita buat integration dan kita akan dapat value dia adalah pi.
And then AN. AN pun senang je. Daripada A0 tu kita tambah cosine kat belakang. Okay, tambah cosine kat belakang. Maknanya AN sebenarnya formula dia adalah AN 2 per L integration of kosong hingga L fx cosine n pi x per L dx. So, masukkan value tu, value yang ada. So, kita dah buat integration. Last sekali kita akan dapat ni. Okey, menggunakan kalau cosine, kita akan dapat, kalau cosine n pi, kita akan jadi dapat minus 1 cosine n. Kalau cosine kosong, dapat 1. Kalau sin n pi, kita akan dapat kosong. So, lastly kita akan dapat jawapan ni lah untuk an. Then, dah dapat A0 an tu, A0 dan an tu, barulah kita masukkan semua value tu ke dalam Fourier Series formula untuk fx. Okay. Ini nak dapatkan jawapan ni dia agak panjang juga pengiraannya sebenarnya. Kalau you rasa you buat tak dapat-dapat, okay, you cari saya lah. Okay. Nanti saya akan tunjuk step by step. Sebenarnya kalau silap, sebenarnya silap bahagian integration tu. Kita kena hati-hati sebab banyak kali kena buat integration. Okay. So, buat pelan-pelan, insyaAllah tak silap lah. Okay. Dan bila dah dapat semua value tu, kita masukkan ke dalam formula Fourier Series untuk even function. So, kita dapatlah fx ni. Okay, kita akan dapat fx ni. Okay. Okay, sekarang kalau kita nak dapatkan sin Fourier Series pula. Kalau nak dapatkan sin Fourier Series, kita kena expand function tadi tu jadi odd function. Nak jadi odd function macam mana? Caranya kita kena dia ada reflection dekat origin kan, the source of origin. So yang diberikan untuk range kosong hingga pi tu pi minus x. Kita lukis graf, kita sketch supaya dia symmetry based on origin. And then kalau untuk odd, kita dah tahu dah untuk kita tak perlu kira A0 dah, tak payah dah. And then an pun tak payah. Yang kita perlu cari adalah bn. Okay, bn sahaja. So, kita cari bn. Dia punya formula untuk odd function. Kalau dah lupa, bn untuk odd function adalah 2 per L integration of kosong hingga L fx sin n pi x per L dx. Dan kita masukkan value kat dalam ni. Okay, dalam bn tu. So, L kita adalah pi. Okay, dah masukkan value tu. And then buat integration. Kita akan dapat 2 per n. Okay, dah dapat bn. Terus kita masukkan dalam Fourier Series fx. Fx dia hanya ada sin je lah sebab yang A0, an dah cancel out, tak ada. So, asalnya fx sebenarnya formula dia adalah sigma n sama 1 hingga infinity bn darab dengan sin n pi x per L. So, dapatlah yang inilah. Okey. Okey, setakat kat sini saja untuk kelas hari ni. Nanti kita sambung lagi untuk bahagian half range series ni sebab dah banyak sangat. Takut you dah pening kan. So, kita sambung. So, nanti saya akan boleh ulang balik lah. So, ni just macam bagi overview dulu lah untuk half range series. Okey. So, good luck untuk fahamkan. Okey, Assalamualaikum.